Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, al-musyahidin wal musyahidat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pengajian kita tentang sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana yang kita kaji adalah kitab Ar-Rahiqul Makhtum, dan kita sampai pada muka surat 181. Betul 181. Ini sebelum ini sudah kita kongsikan mengenai perlakuan orang-orang Quraisy terhadap keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana orang-orang Quraisy bersepakat, kafir Quraisy bersepakat untuk memulaukan keluarga besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa-siapa di antara keluarga atau bahkan orang Mekah yang mendukung, menyokong, membantu Rasulullah, maka termasuk dalam pemulauan tersebut atau boikot tersebut. Alhasil 3 tahun dilalui dengan kesabaran oleh baginda dan keluarganya. 3 tahun mereka kekurangan makan, kurang minum dan segalanya, tapi dijalani dengan kesabaran. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar selepas 3 tahun. Baik. Kemudian selepas perkara tersebut berlaku, perjanjian yang disepakati oleh ahli Mekah, oleh kafir Quraisy yang telah disepakati, akhirnya terbatal kerana telah dilihat perjanjian tersebut dimakan oleh aneh-aneh, ya. Dimakan perjanjian tersebut, melainkan kalimat yang ada nama Allah Subhanahu taala. Baik. Apa yang akan dilakukan oleh kafir Quraisy berikutnya adalah orang Quraisy mengutus satu utusan terakhir kepada Abu Talib. Abu Talib bukan muda lagi ketika diboikot tadi, ketika dipulaukan, tapi dah tua. Dah tua, ada sakit, kurang makan, kurang minum, obat tak ada. Agak-agak macam mana? Ia semakin bertambah sakitnya. Tua ini semakin lemah juga. Oleh itu orang Quraisy melihat keadaan Abu Talib, akhirnya sekarang kesempatan terakhir. Kita kena datang lagi jumpa dengan Abu Talib. Dikatakan Rasulullah SAW telah keluar daripada perkampungan Abu Talib dan meneruskan usaha dakwahnya seperti biasa. Walaupun orang Quraisy telah menghentikan pemulauan, mereka masih lagi terus memberi tekanan kepada orang Islam dan menghalang mereka daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Adapun Abu Talib sendiri tidak jemu-jemu melindungi anak saudaranya. Namun beliau sudah semakin tua, usianya telah melampaui 80 tahun, melepasi 80 tahun. Penderitaan dan peristiwa-peristiwa besar yang bertubi-tubi dihadapinya sejak beberapa tahun silam, terutamanya peristiwa pemulauan Bani Hashim dan Bani Muttalib, telah menyebabkan tubuh badannya semakin lemah dan kekuatannya semakin hilang. Beliau tidak keluar daripada kampungnya kecuali pada bulan-bulan tertentu. Dalam pada itu, beliau diserang penyakit yang semakin berat. Orang musyrikin pula merasa risau nama mereka akan tercemar dalam kalangan orang Arab sekiranya mereka mengambil tindakan terhadap Rasulullah SAW selepas kematian Abu Talib. Jadi mereka ini masih hormat sangat kepada Abu Talib, ya, kehormatan mereka. Maknanya apa? Sebetulnya mereka mampu nak membunuh Nabi terus. Tapi kalau pembunuhan Nabi ini selepas meninggalnya Abu Talib, seakan-akan ini mereka ini takut sangat kepada Abu Talib. Takut sangat kepada Abu Talib. Dan oleh itu mereka berusaha lagi untuk berunding mengenai Rasulullah SAW di hadapan Abu Talib. Berunding lagi, tak menyerah dia orang. Kali ini mereka sanggup menyerahkan sebagian perkara yang sebelum ini tidak sanggup mereka beri. Lalu mereka pun menghantar utusan untuk bertemu Abu Talib. Ibn Ishaq dan yang lain-lain berkata, apabila Abu Talib mula mengadu sakit dan berita mengenainya sampai kepada orang Quraisy, maka berkatalah orang Quraisy sesama mereka, sesungguhnya Hamzah dan Umar telah memeluk Islam. Perihal Muhammad itu telah tersebar dalam kalangan kabilah-kabilah Quraisy semuanya. Oleh itu marilah kita pergi berjumpa Abu Talib dan berunding supaya dia menyerahkan anak saudaranya kepada kita.
Demi Allah kita tidak selamat jika mereka terlepas daripada kita. Dengan lafaz yang lain, kita bimbang kalau orang tua itu, Abu Talib, meninggal dunia, lalu terjadi sesuatu kepadanya. Maka tercemarlah nama baik kita dalam kalangan orang Arab. Kerana orang akan mengatakan, mereka biarkan dia sehingga bapa saudaranya mati, kemudian baru mereka berani mengambil tindakan terhadapnya. Istilahnya masih ada rasa takut kepada Abu Talib. Dan itu satu aib kepada mereka. Ini usaha-usaha mereka untuk membunuh atau menghentikan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhasil Nabi bukan tak tahu dengan perkara tersebut, tapi Nabi lebih yakin dengan keyakinannya segala bentuk ancaman bahaya tak akan sampai bila Allah tak memberi izin. Tak memberi izin. Orang-orang dakwah sekarang dikatakan kalau tak ada tantangan macam ni belum sampai dakwahnya lagi. Maksudnya belum level, bukan dakwah lagi masih. Ya, susah memang kan. Nabi dimaki, dicaci. Ini belum lagi ke Taif. Sekejap lagi ketika meninggal Abu Talib, meninggal Siti Khadijah, kemudian pergi Taif, semua kesedihan dan cacian makian dihadapi oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil jaga nama, istilahnya orang sana kalau cukup jaim, jaga image. Ya, kalau orang Indon jaim, jaga image. Baik, kemudian lalu mereka pun pergi berjumpa Abu Talib untuk jaga nama baik mereka. Ini jaim mereka ni. Jaim semua mereka ni. Lalu mereka pun pergi berjumpa Abu Talib dan berbicara dengan Abu Talib. Mereka yang pergi ialah orang kenamaan daripada kalangan kaum mereka, yaitu Utbah bin Rabi'ah. Ini pakar diskusi, berunding. Pakar berunding. Negosiasi. Syaibah bin Rabi'ah, adik-beradik. Utbah dan Syaibah ni adik-beradik. Abu Jahal, Abul Hakam orang sana sebut, bin Hisham. Umayyah bin Khalaf, Abu Sufyan bin Harb. Mereka membawa beberapa orang lelaki yang terhormat dari kalangan mereka. Kira-kira rombongan tersebut ada 25 orang. Mereka berkata, selepas sampai ke rumah Abu Talib, mereka berkata kepada Abu Talib, "Hai Abu Talib, kedudukan engkau di dalam kalangan kami seperti engkau tahu. Sedangkan sekarang engkau sakit. Kami bimbangkan engkau dan engkau sendiri tahu persoalan antara kami dengan anak saudaramu. Oleh itu tinggalkan dia, ambillah apa-apa daripada kami untuknya dan ambillah apa-apa daripadanya untuk kami, agar dia berhenti mengancam kami dan kami juga berhenti mengancamnya. Biarlah kami dengan agama kami dan kami biarkan dia dengan agamanya." Ini tawaran yang sulit sebetulnya bagi kafir Quraisy nak mengatakan perkara tersebut. Okey, sekarang jangan dakwah lagi sudah. Sekarang agama saya, agama dia. Ya, istilahnya jangan teruskanlah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Abu Talib mendengar tawaran tersebut, juga ada minat Abu Talib. Maksudnya terkena juga dengan tawaran tadi sebab tak ada ancaman. Istilahnya dia dah tua. Lepas ni kalau dia ikut tawaran ini, anak buahnya yang Nabi ini selamat, tak terancam dan juga tak ada kegaduhan lagi di Quraisy. Jadi dia seakan-akan boleh jadi hero lah, jadi pahlawan. Kegaduhan yang selama ini berlaku dia boleh tenangkan dengan cara menjadi orang tengah. Ya, menjadi orang tengah. Dia dengar daripada orang Quraisy dan Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu Abu Talib tak terus ambil keputusan, tapi keputusan diserahkan kepada baginda Nabi. Lalu Abu Talib mengutus orang untuk memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasulullah SAW datang, Abu Talib berkata, "Hai anak saudaraku." Ya, ibnu akhi, ya, anak saudara. "Mereka ini adalah bangsawan kaummu, sedang berkumpul keranamu. Mereka hendak memberikan engkau sesuatu dan berharap dapat mengambil sesuatu darimu." Kemudian diberitahu kepada Rasulullah SAW apa yang telah mereka bincangkan. Mereka telah menawarkan kepada Rasulullah SAW agar mana-mana pihak tidak masuk campur dengan pihak yang satu lagi. Maka Rasulullah SAW pun berkata, ini jawapan Nabi, ya, "Apa pandangan kamu jika aku berikan kepadamu satu kalimah untuk kamu ucapkan?" Ya, ini kepada mereka ni 25 orang ni. "Apa pandangan kalian, ya ini kamu ini, bila aku berikan kepadamu satu kalimah untuk aku ucapkan? Apabila kamu ucapkan kalimah itu, kamu akan menguasai semua orang Arab dan semua orang Ajam akan tunduk kepadamu." Nabi janjikan macam itu saja.
Ini kan depan dia kan bangsawan semuanya. Bangsawan selalunya akan haus akan kekuasaan kan? Atau haus kepada kekayaan, kepada harta benda. Jadi Nabi tawarkan yang sesuai dengan keinginan mereka. Kalian kan nak kekuasaan, nak harta benda. Aku ajarkan satu kalimah, bila kalian ucapkan kalimat ini, bukan sakat harta orang Arab saja kalian kuasai, orang ajam selain Arab pun akan kalian kuasai. Maka dengan dikatakan dengan lafaz lain Rasulullah SAW beritahu Abu Talib yang baginda SAW mahukan mereka mengucapkan satu kalimah yang apabila mereka mengucapnya maka semua orang Arab akan tunduk kepadanya dan orang ajam pula akan membayar jizyah kepada mereka. Jizyah ni membayar cukai. Bahasa Arab cukai sekarang ya. Cukai ini selalunya dibebankan kepada orang kafir yang nak hidup selamat di negara Muslim. Itu jizyah. Jadi orang Muslim tak ada cerita kena jizyah. Bila Muslim tak ada kena jizyah. Ya. Oleh itu orang kafir bila tak nak diserang negaranya, contohnya lah di Thailand contohnya. Katakanlah di sini negara Islam. Thailand takut diserang, maka di sini akan mengutus satu utusan bagi tahu kami tidak akan menyerang negara kalian bila kalian bayar jizyah. Jizyah nanti hasil bumi dibagi 50%, 50%. Atau cukai juga. Ufti kan. Umpeti kalau di baik. Ufti kalau sini. Baik, kemudian ada juga yang membayar 1 dinar setiap tahunnya untuk biasa. Ada yang 2 dinar, ada 3 dinar. Dia mengikut kekuatan ekonomi orang kafir itu sendiri. Ada perorangan, ada negara nantinya. Itu jizyah. Ini yang ditawarkan oleh Nabi Muhammad SAW pada kafir Quraisy. Sebab masa itu kan tak ada orang beriman lagi kan, melainkan orang-orang Mekah saja dan Madinah kan. Madinah Nabi belum hijrah tapi ada yang masuk Islam di sana. Baik, akan membayar jizyah kepada mereka. Dengan kata lain, Rasulullah SAW berkata, wahai bapa saudaraku, tidakkah engkau mahu mengajak mereka kepada apa yang lebih baik untuk mereka? Abu Talib bertanya, mengajak mereka kepada apa? Jawab Rasulullah, ajaklah mereka supaya mengucap satu kalimat yang akan menyebabkan semua orang Arab tunduk kepada mereka dan mereka akan memerintah orang ajam. Semakin luas kekuasaan mereka. Riwayat daripada Abu Ishaq pula menyebut satu kalimah yang kamu berikan berarti kamu akan menguasai semua orang Arab dan semua orang ajam akan tunduk kepada kamu. Setelah Rasulullah berkata begitu, mereka pun terdiam dan kebingungan. Kalimah apa ni? Kita boleh lebih hebat lagi ni. Boleh jadi lebih berkuasa di tempat yang lebih besar. Mereka tidak tahu bagaimana hendak menolak satu kalimah yang bermanfaat sehingga begitu sekali. Tak tahu nak cakap apa sebab mereka memang menginginkan perkara tersebut. Lalu Abu Jahal berkata, bijak orang ini. Apa kalimah itu ya Muhammad? Berani kan? Apa kalimah itu? Demi bapamu kami sanggup memberikan kepadamu 10 ganda seumpamanya. Maka Rasulullah pun menjawab, katakan bahawasanya tiada Tuhan selain Allah dan tinggalkan sembahan yang kamu sembah selain Allah. Ini kalimat dia. Dengan kalimat tauhid orang memang akan menguasai dunia. Ya. Mendengarkan itu, mereka menepuk tangan lantas berkata, hai Muhammad, apakah engkau hendak menjadikan Tuhan-Tuhan yang banyak itu menjadi satu Tuhan saja? Sesungguhnya urusan kamu ini menghairankan. Heran bagi mereka. Tuhan banyak ini senanglah kerja Tuhan, tak penat-penat sangat. Ya. Ini ada tugasnya, ini Tuhan ni punya tugas ni. Itu akal mereka. Dipikir Tuhan tu macam kita. Jadi kalau seorang isteri pula jangan. Apa dah? Oh jangan, tak boleh satu. Tak boleh tersilap. Tak ada yang selalunya kan basuh pinggan isteri kasihan, yang nak belanja lagi isteri, kemudian nak basuh baju isteri, nak gosok baju isteri, kemudian nak bersih rumah isteri. Ini penat istrinya ini. Difikir macam tu kan. Difikir seperti itu. Akhirnya ada tugas belanja itu kena lain-lain. Itu fikiran mereka. Padahal fikiran mereka ini ya istilahnya tersesat kan. Baik. Bahkan kalau Tuhan tu penat, ya bukan Tuhan nama dia. Mana ada Tuhan penat?
Tuhan kan maha kuasa, maha kuat, maha perkasa, maha mampu atas segala sesuatu. Bahkan kalau ada dua Tuhan itu yang heran, tapi mereka heran kerana apa? Mereka ini dah benar menjadikan Tuhan tu banyak, sehinggalah senang gotong royong Tuhannya. Akhirnya kemudian sebagian mereka berkata kepada sebagian yang lain, demi Allah, lelaki ini tidak akan memberi apa-apa kepada kamu seperti yang kamu mahu. Ayolah beredar, ajak balik. Dahlah tak ada manfaat kita. Tak ada manfaat duduk sini. Ayolah beredar dan teruslah kekal dengan agama nenek moyang kamu sehingga Allah menjatuhkan keputusan antara kita dan dia. Lalu mereka pun beredar mengenai peristiwa ini. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sad wal Qur'ani dzikr balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wa la tahina manas wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al kafiruna hadha sahirun kazzab aj'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la syai'un ujab. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف. Maksudnya Sad, demi Al-Quran yang mempunyai keagungan, penjelasan atau kemuliaan, orang yang mengingkari kerasulanmu wahai Muhammad tidak berdasarkan kepada kebenaran. Mereka asal nafsu saja, asal cakap saja. Bahkan mereka yang kafir itu dalam kesombongan dan permusuhan yang sengit terhadap kebenaran. Tidakkah mereka menyedari betapa banyak umat-umat yang ingkar sebelum mereka yang telah kami binasakan, lalu mereka meminta pertolongan, padahal saat itu bukanlah saat meminta pertolongan melepaskan diri daripada azab. Mereka yang mengingkari kerasulan Nabi Muhammad SAW itu merasa hairan bahawa mereka didatangi oleh seorang Rasul pemberi peringatan daripada kalangan mereka sendiri. Orang yang kafir itu berkata, orang ini adalah seorang ahli sihir. Nabi Muhammad ni digelari ahli sihir. Lagi banyak berdusta. Patutlah dia menjadikan Tuhan-Tuhan itu kepada Tuhan yang satu. Patutkah dia menjadikan Tuhan-Tuhan itu kepada Tuhan yang satu? Sesungguhnya ini adalah suatu perkara yang menakjubkan. Perkataan Abu Jahal tadi. Ketika itu ketua-ketua daripada kalangan mereka pergi memberi perangsang dengan berkata, jalan terus menurut pembawaan nenek moyang ini, nenek moyang kamu, dan tetap tekunlah menyembah Tuhan-Tuhan kamu. Sebenarnya sikap tentang soal mengisahkan Tuhan itu dalam agama yang terakhir, perkara ini hanyalah suatu yang diada-adakan. Istilahnya bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini tuduhan mereka diabadikan oleh Allah SWT dalam firman-Nya. Agak-agak yang kejadian ini dalam peristiwa ini atau ketika peristiwa ini, mana yang lebih awal? Firman Allah ke peristiwa tersebut? Mana yang lebih awal? Kalamullah qadim, tak ada awalnya. Maknanya sebelumnya. Peristiwa ini atau ucapan ini yang diucapkan oleh kafir Quraisy ini telah pun diketahui oleh Allah SWT. Akan berlaku seperti ini, akan berlaku seperti ini, akan berlaku seperti ini. Ini diketahui oleh Allah SWT. Agak-agak nasib kita tahu tak Allah? Pasti ada. Pasti ada. Tugas kita apa? Sangka baik kepada Allah SWT. Bahkan kita nasib bukan telah tertulis semuanya nasib kita. Istilahnya kalau kita drama tu, dah settle dah punya syuting tu. Syuting sebut ya. Skrip dia. Skrip dah habis dah skrip. Tinggal tayang je. Tayang je. Jadi tinggal tayang semuanya sudah ada semua ni. Jadi daripada drama pertama, sinetron pertama sampai tamat itu dah ada semua tu. Jadi kita tengok cerita je, cerita. Berlakon, berlakon. Tapi berlakonnya kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Ikutkan hawa nafsu. Kita tak nak solat, nak tidur saja. Tetapi saya kena berlakon untuk Allah, bukan berlakon buat-buat kan. Tapi ibadah untuk Allah. Berlakon ni di hadapan manusia
kita dosa lah. Maksudnya dosa itu buat taat di hadapan manusia padahal dia tak taat. Contohnya ini munafik. Munafik secara amalan. Tapi kalau berlakon dengan Allah, macam mana berlakon Ustaz? Iyalah kita kata solat, tapi hakikatnya tak solat, tak khusyuk, tapi kita buat khusyuk, kita buat menangis, kita buat ni. Banyak lupa kepada Allah, buat ingat kepada Allah kan. Dan itu semuanya dihargai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhasil semuanya telah dituliskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini peristiwa ini adalah bukti bahawa Al-Quran ayat ini bukti bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui. Mudah-mudahan kita jadikan husnul khatimah insyaallah indal maut dengan iman yang sempurna. Ini adalah usaha kita menjalani kehidupan kita yang sememangnya sudah diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan tertulis semuanya. Baik. Bab ke-14. Tahun duka cita. Duka cita bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakit Abu Talib semakin tenat. Tidak lama kemudian beliau pun meninggal dunia, yaitu pada bulan Rajab. Bulan ini Sayyidina Abu Talib. Ini ada khilaf nanti. Bulan Rajab tahun ke-10 kenabian. Selepas 6 bulan berakhirnya peristiwa pemulauan. Jadi 6 bulan selepas pemulauan masuklah bulan Rajab dan Sayyidina Abu Talib ni masuk sakit, bukan masuk hospital, sakit istilahnya. Dikatakan bahawa kematian beliau ialah pada bulan Ramadan, yaitu 3 hari sebelum kewafatan Khadijah radhiyallahu anha. Isra Mi'raj bila Isra Mi'raj? Rajab kan? Jadi Rajab sakit tahun 10, kemudian tahun hadapan Nabi Isra Mi'raj. Ikut pendapat yang muktamad. Bulan Rajab juga. Tapi kesedihan tu dilalui oleh Nabi dalam masa dekat 1 tahun jugalah. 10 bulan atau 1 tahun. Sedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah sedih 3 tahun dipulaukan. Rehat 6 bulan. Sakit pula pakcik dia. Kemudian meninggal pula pakcik dan istrinya, sedih lagi. Sedih lagi dalam masa 1 tahun. Di kehidupan Nabi ni banyak sedihnya. Banyak sedih. Memang kalau dia nak dibandingkan ujian yang dihadapi oleh seorang nabi, bukan setakat Nabi Muhammad, seorang nabi dan dihadapi oleh umatnya, umat Nabi ini, maka Nabi adalah paling berat ujiannya. Nabi ini paling berat ujiannya. Jadi kalau sakit tu sakitnya Nabi paling berat, bukan sakit macam kita sudah. Ujian caciannya, perjuangannya itu lebih berat. Oleh itu mereka darjat mereka, pahala mereka di paling tinggi sudah, paling tinggi dan paling besar di sisi Allah SWT. Beristri nanti selepas nanti berkahwin ya di Madinah sebelum hijrah tu. Sebelum hijrah. Ya, belum hijrah ada nama dia saya lupa, Rabi Abi Zam'ah binti Zam'ah kalau tak silap. Sebab dia akan menjadi isteri Nabi terus nantinya, yang gilirannya itu dibagikan kepada Aisyah. Saya lupa nama isteri Nabi satu ni. Binti Zam'ah yang Sofia ke? Saudah kan? Saudah binti Zam'ah. Saudah binti Zam'ah ni menikah dengan Rasulullah. Dia lama, kemudian ia dah tua. Kemudian akhirnya ketika dah tua, dia giliran dia ni, yakni jatah dia ni sebelum Aisyah. Sehinggalah dia berkata ketika masuk jatahnya, Nabi datang kepadanya, "Ya Rasulullah, saya bagikan jatah saya hari saya ni kepada Aisyah." Akan diberikan kepada Aisyah. Oleh Siti Aisyah ni rapat dengan Saudah ni. Rapat, walaupun dia madu juga, tapi rapat. Bukan. Tapi masa menikah dengan Khadijah ya, selama berapa tahun? 25 tahun. Nabi selama menikah dengan Siti Khadijah selama 25 tahun ni, Nabi tak kahwin lagi. Nabi single. Nabi satu saja. Maksudnya isteri dia seorang saja, Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sebab memang perjuangan, masya-Allah Siti Khadijah. Baik.
Kemudian dikatakan dalam hadis yang sahih riwayat daripada Al-Musayyah, ya, katanya menjelang kematian Abu Talib Rasulullah SAW mengunjungi beliau. Ini hadis dalam riwayat sahih Bukhari juga ni. Dan di sisi beliau ada Abu Jahal. Rasulullah SAW berkata, "Hai bapa saudaraku, ucapkanlah la ilaha illallah, satu kalimah yang aku akan berhujah dengannya di sisi Allah." Ya, ini satu kalimat ini Nabi akan dapat menyelamatkan Abu Talib. Sayang Abu Talib nih, ya, kalau ikut zahirnya dah. Tapi ini ada khilaf antar ulama, ya. Ada yang mengatakan Abu Talib ini beriman dalam hatinya, tapi tak sempat nak ucapkan dengan lisannya. Jadi Nabi mentalkin, istilahnya, mentalkin Abu Talib untuk mengucapkan la ilaha illallah. Maka Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah pula berkata, Abdullah dan Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah ini berkata, "Hai Abu Talib, adakah kamu tidak suka dengan agama Abdul Muttalib?" Agama ayah dia lah, moyang dia. Lalu sentiasalah mereka berdua mengulangi kata-kata itu sehingga kalimah terakhir yang diucapkan Abu Talib ialah di atas agama Abdul Muttalib. Ya. Maka Rasulullah SAW berkata, "Akan kupohonkan keampunan untukmu selagi aku tidak dilarang berbuat demikian." Ya, ini ketika akhir kalimat yang diturunkan adalah aku akan tetap beragama ayah dan moyangku. Maka Nabi, ya, kalau seperti itu aku akan sentiasa minta ampunan kepada Allah untukmu wahai bapa saudaraku. Selama tak ada larangan. Ini larangan untuk mendoakan orang kafir masuk surga belum ada lagi. Sehingga diturunkan ayat yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma kana lin-nabiyyi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Maksudnya tidaklah sepatutnya bagi nabi dan orang yang beriman, bukan sahabat nabi tapi orang beriman juga, tak patut bagi mereka ini meminta ampunan bagi orang musyrik sekalipun itu kaum kerabat sendiri. Sesudah nyata bagi mereka bahawa orang musyrik itu adalah ahli neraka. Bila ternyata sudah orang musyrik meninggal dalam kekufuran, maka maknanya dia jadi penduduk surga yang abadi. Surga pula, neraka. Penduduk neraka abadi, tak akan pernah keluar. Jadi tak boleh minta ampun. Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afi wa'fu. Ini tak ada bagi, haram hukumnya. Sebab mustahil, ya, tak mungkin Allah memaafkan bagi mereka. Sebab mereka telah menyekutukan, menduakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ayat ini bukan ayat untuk Abu Talib masuk neraka. Sebab di sini kan tak disebut. Walaupun asbabun nuzulnya ketika Nabi mengatakan, "Wahai, kalau seperti itu bapa saudaraku, maka aku akan sentiasa mendoakanmu untuk mohon kepada Allah ampunan selama tak ada larangan." Walaupun asbabun nuzulnya Abu Talib, tapi tidak menunjukkan di sini Abu Talib masuk neraka. Sebagian para ulama seperti itu. Ini mengatakan zahirnya memang Nabi nak mengajar pada umatnya semuanya sebagai contoh. Tapi pada hakikatnya itu kita tak tahu. Hakikatnya kita tak tahu Abu Talib ni kat mana. Tapi alhasil kalau berlaku seperti apa yang berlaku pada Nabi, pakcik saudara dia tak baca syahadat, tak masuk Islam secara zahir, ya sudah kita hukumi dia kafir. Orang kafir di mana tempatnya? Di neraka. Tapi kita tak tahu hati dia. Hati dia masuk secara zahir. Neraka, surga itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Sama dengan orang kafir. Sama dengan di zaman sekarang ada orang suka bantu surau, puasa di bulan Ramadan, tapi dia bukan Islam. Tak baca syahadat contohnya. Tak baca syahadat. Kan ada orang kafir yang berpuasa bulan Ramadan kan? Tapi tak baca syahadat. Kemudian dia mati, ya sudah mati kafir. Perihal tentang hatinya dia iman kepada Allah dan Rasulnya, tapi tak bersyahadat, itu adalah urusan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga Allah berfirman untuk peristiwa tersebut tadi surah At-Taubah, ya, ayat ke-113, kemudian surah Al-Qasas ayat 56. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Maksudnya sesungguhnya engkau Muhammad tidak berkuasa memberi petunjuk kepada siapa yang kau kasihi,
tetapi Allah jualah yang berkuasa memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya, dan dialah jua yang lebih mengetahui akan siapa yang akan mendapat petunjuk kepada memeluk Islam. Kemudian apa tugas kita? Ya, tugas kita memberi hidayah, maksud mengajak kepada menjalan hidayah, istilahnya berdakwah. Ketika dia memenuhi panggilan, menyambut ajakan kita atau tak, itu bukan urusan kita sudah. Bukan urusan kita. Tapi tugas kita bukan setakat dakwah, tapi mendoakan mereka. Nabi Muhammad SAW ini banyak berdoa. Bukan setakat dakwah. Oleh para salaf mengajarkan, bila kamu ada, istilahnya ada anak murid, ada santri, jangan lupa mendoakan mereka di setiap solatmu dan doamu. Itu adabnya. Sebab kenapa? Sebab kita akan merasa bukan petunjuk kita, bukan mengajarnya kita, tapi doa kita diterima oleh Allah. Allah bagi hidayah. Tak lebih mengutamakan Allah SWT. Jadi doa. Oleh itu kalau kita minta doa kepada guru-guru kita, doakan kami. Sebetulnya ada sebagian yang dijawab dengan jawaban, kau tak perlu minta doa sudah. Kau tak minta doa pun aku doakan. Janji kau jalan di jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan jalan kami ini, jalan-jalan mereka ni, guru-guru kita ni. Jadi pasti didoakan. Bahkan dikatakan mereka sebagian lebih banyak mendoakan anak muridnya daripada mendoakan anaknya. Itu rahmat hati mereka, rahmat hati mereka. Bukan merasa bersaingi, bukan merasa tersaingi dengan anak murid. Wah, ini semakin alim anak murid saya ni, kalah saya dengan dia. Dia pula yang banyak jemputan, yang ramai pengikut. Tak ada macam tu. Sebab mereka bila ada anak murid yang berjaya, bahkan mengatasi mereka bersyukur. Mereka bersyukur. Tak ada dengki, tak ada hasad atau hasud ini, tak ada dalam diri mereka. Tidak perlu dihuraikan mengenai perlindungan dan pengawalan yang diberikan oleh Abu Talib. Abu Talib sudah nak wafat ni, sudah meninggal. Beliau adalah kubu yang teguh memelihara dakwah Islamiah daripada serangan-serangan orang yang takbur dan bodoh. Sayangnya beliau tetap berpegang pada agama nenek moyangnya. Justru beliau tidak mendapat kejayaan sebenar. Hakikat kejayaan adalah kemenangan dalam akhirat. Ini secara zahirnya ya, pengikut di sini penulis di sini mengikut zahir. Dalam hadis sahih riwayat Al-Abbas bin Abdul Muttalib mengatakan bahawa beliau berkata kepada Rasulullah SAW, apakah engkau tidak dapat menolong bapa saudaramu sedangkan dia melindungi kamu dan marah demimu? Yakni membela Nabi. Jawab Rasulullah SAW, dia berada dalam tempat yang cetek dari neraka. Kalaulah tidak kerana aku, niscaya dia berada lapisan terbawah dari neraka. Ini riwayatnya. Diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri bahawa dia mendengar Rasulullah SAW ketika disebutkan di sisinya mengenai bapa saudaranya, lalu Rasulullah SAW bersabda, boleh jadi ada gunanya syafaatku kepadanya pada hari kiamat, di mana dia akan diletakkan dalam tempat yang cetek, dalam tempat yang cetek dari neraka sehingga sampai ke buku lalinya. Ini kalau Jumat tu tarikannya makanan ya. Kalau hari Jumat tu tarikannya kan masakan dia. Tapi kalau iman ini tak ada yang menarikinya melainkan keyakinan. Dan keyakinan itu adalah kurniaan Allah. Sama dengan orang yang pergi sekolah. Kalau hari Sabtu dia semangat. Sebab esok cuti. Jadi semangatnya esok akan cuti. Tapi kalau hari Isnin penat. Sebab esok sekolah lagi. Ya, seperti itu sama. Kalau hal-hal duniawi ini mungkin kita boleh ini. Tapi kalau hidayah memang adalah hak prerogatif kata orang ini. Hak pribadi Allah Subhanahu wa taala. Hak Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan itu hidayah iman ya. Adapun hidayah yang lain itu sama juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu kita setiap solatnya kita minta hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Hidayah zahir, hidayah batin, hidayah kepada kita semua tentang kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fardu ain tu belajarnya ya seperti fardu ain ya, wajib perorangan. Jadi fardu ain ni maksudnya adalah cara-cara menunaikan kewajipan.
Itu wajib kita tahu. Solat wajib, caranya kita wajib belajar. Kita nak haji, wajib belajar haji. Jangan main pergi saja. Nak jadi makmuman tak sah nantinya. Kena belajar betul. Tapi fardu ain ini tak wajib, melainkan kita nak buat perkara yang wajib tersebut. Kita wajib solat, ya wajib belajar solat. Adakah kita wajib belajar bab zakat? Untuk sekarang sunnah. Sekiranya kita tak ada harta lagi nak dizakati. Tapi kalau kita dah ada harta yang dizakati, kemudian atau nak nak beternak kambing banyak atau lembu, itu wajib belajar bab zakat. Wajib sudah. Sebab kenapa? Dia nak masuk pada perkara yang wajib. Maka belajarnya juga wajib. Orang yang haji, contohnya sekarang kita tak nak pergi haji kan? Tak wajib kita belajar bab haji. Tapi sunnah saja. Bila kita wajib, yakni ketika kita hendak menunaikan ibadah haji, itu yang wajibnya. Jadi sebetulnya Islam tu tak terlalu menekan kehidupan kita sebetulnya. Kita saja yang terbebani dengan syariat Islam. Islam sendiri ringan. Ad-dinul Islam ya yusrun dikatakan. Yasiru wala tu'assiru. Mudahkan, jangan persulit. Mudahkan, jangan persulit. Orang ni sebetulnya agama Islam ini mudah, bukan susah. Mudah bukan susah. Kalau memang dakwah Islam tak sampai, dia masuk ahlul fitrah nantinya. Ahlul fitrah ni golongan-golongan yang dimaafkan, suci, dikira suci. Istilahnya orang yang wajib memeluk Islam adalah orang yang sehat pandangannya dan pendengarannya. Sebab kalau orang dan buta dah tuli, kita nak cakap apa dengan dia? Takkan maknanya dia nak agama apa? Dia fitrah suci. Juga termasuk adalah orang yang dakwah Islam tak sampai kepada tempat tersebut. Dakwah Islam tak ada orang yang terangkan kepada Islam, tak ada. Ini ahlul fitrah nantinya. Walaupun Nabi sudah diutus, termasuk ahlul fitrah. Ahlul fitrah ini insya-Allah ahli surga juga. Tapi kalau yang dah Islam masuk, ada sahabat, ada tabi'in, ada para aulia kan. Ini dah masuk tapi dia tak meluk Islam, ini sudah jadi hujah alaih. Yakni bukti akan membinasakan dia. Maksud membinasakan tu menjerumuskan dia kepada api neraka seperti itu. Kalau ahlul fitrah tak ada masalah. Seperti orang yang hidup di hutan kan. Wallahu alam sekarang ada lagi ketak kan, hutan di Amazon ke mana, dalamnya yang tak ada orang dakwah, wallahu a'lam kalau sekarang. Sebab kan semua orang boleh tahu sekarang kan. Tapi yang tak solat, yang tak puasa, dia orang ni masih ada lagi. Sebab tak tahu solat tu apa. Islam dia Islam. Ada orang-orang yang hidup di hutan, Islam dia masuk Islam, agama apa? Islam. Tapi tak solat, tak puasa. Sebab apa? Tak tahu caranya. Tak ada orang ajar dia. Cara tak diajarkan. Itu juga nanti dimaafkan oleh Allah SWT. Sebab mereka jauh daripada ulama. Tapi kalau kita bukan jauh lagi, hidup berjiran dengan ustaz, kita pun tahu ya. Baik, hidayah ni kan banyak jenisnya kan. Hidayah ada hidayah keimanan, ada hidayah ke berbuat taat, ada hidayah untuk khusyuk, ada hidayah untuk tak buat maksiat dengan segala apa yang ada pada kita lah, pada duit kita, pada mata kita, tangan kita, kaki kita, hidayahnya kan. Kemudian taufik itu kekuatan, lebih kepada kekuatan. Jadi kalau orang dapat hidayah, insya-Allah ada taufiknya. Kekuatan untuk taat, taufik ini. Kekuatan untuk taat. Itu nama dia taufik. Kalau kekuatan untuk maksiat, nama dia khidlan. Selalu kalau orang ni minta taufik, waffaqanallah, Allah waffaqakallah. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepadamu, yakni kekuatan untuk taat. Tapi kalau khidlan, kuat untuk maksiat. Itu khidlan namanya. Yakni lala sekali adalah kehinaan yang dia rasain nanti. Dan taufik dan hidayah selalunya bersamaan. Taufik dan hidayah selalunya bersamaan. Istilahnya kalau orang kafir dapat hidayah, dia akan ada kekuatan iman, ada iman masuk. Orang beriman dapat hidayah, dia akan kuat untuk solat. Orang solat dapat hidayah, dia akan dapat khusyuk dalam solatnya. Orang khusyuk dapat hidayah, dapat menikmati dalam solatnya. Orang nikmat dapat hidayah, terus hidayah itu berterusan. Hidayah ini berterusan.
Bukan setakat satu saja hidayahnya. Jadi petunjuk, namanya petunjuk kan. Yang ini mula-mula kita tak tahu, baru kita tahu. Lepas tu petunjuk lagi, baru kita tahu lagi. Itu orang yang naik darjat, dapat hidayah terus. Naik darjat. Jadi tahu lagi. Oh macam ni kenikmatannya, oh seperti ini kenikmatannya terus. InsyaAllah kita teruskan dengan khatam Qurannya. Perkongsian kitab Rahiqul Maktum kita sambung pada kesempatan akan datang insyaAllah.